Assalamualaikum. Bertemu lagi kita dalam channel Cik Ya. Kali ini Cik Ya ingin kongsi resepi lempeng ubi kayu dan kelapa. Okey, bahan yang kita perlukan ni ubi kayu yang Cik Ya dah parut. Lepas tu setengah biji kelapa parut. Lepas tu gula 1/3 cup Lepas tu sedikit garam. Okey, mula-mula cara dia kita masukkan gula dulu. Gula ni boleh ikut cita rasa lah. Kalau nak kurang manis ni kurangkan, kalau nak lebih tambah. Lepas tu garam dan juga kelapa. Kita campur je semua. Okey, lepas tu kita kacau sehingga sebati lah. Sehingga dia bercampur. Lempeng ubi kayu ni biasanya orang zaman dululah buat. Mak-mak dulu tak ada makanan, tak tahu nak buat apa, ubi kayu banyak, so buat lempeng. Okey, dah gaul sebati macam ni. Kita dah boleh buat lempeng lah. Okey, mula-mula kita panaskan kuali Kat kuali kita ni, kita letak minyak dulu. Tak nak bagi dia melekat lah. Okey, kita lumurkan minyak macam ni. Okey, minyak dah panas. Sebenarnya kita masukkan lempeng kita masukkan tepung tadi, ubi yang kita dah campur tadi dengan kelapa tu. Masa ni api kita kena slowkan lah. Okey, kita letak semua Api kita kena kawal tau. Kita buat slow je. Lempeng yang Cik Ya buat ni dah ada rasa manis. Kalau korang buat tawar, tak letak gula, korang boleh cicah dengan gula ataupun dengan susu pekat. Dan nak sedap lagi, korang boleh buat sambal ikan bilis. Bertambah sedap lah lempeng kita nanti. Okey. Ketebalan lempeng ni pun terpulang pada kita. Kalau nak tebal letak lebih. Kalau nak nipis je, kita letak sikit je. Okey, Cik Ya akan buang ni sebab Cik Ya nak nipis je. Tak nak tebal sangat. Dia nampak ada putih-putih. Itu yang kelapa tadi lah. Kalau korang nak rasa kelapa lagi lebih, letak lebih je. Okay, kita tunggu dia garing sebelah tu. Lepas tu kita balik Okay, sekarang kita tengok sebelah tu dah nampak macam dah masak. So kita akan balik lah. Ok, sekarang kita balik Ok, cantik kejadian dia cantik ni. Kita balik dengan cepat macam tu. Dia tak pecah lah. Nampak warna kuning ubi asli ni. Dia tak letak pewarna pun. Okey, sekarang kita tengok sebelah ni pun dia dah masak tu. So kita dah boleh angkat Okay.
Inilah hasil masakan kita hari ini, iaitu lempeng ubi kayu dan kelapa. Sekian saja perkongsian Cik Ia kali ini. Jangan lupa tahu subscribe, like dan komen channel Cik Ia. Jumpa lagi next video. Bye.